Hi, my name is Sarah. Welcome back to my channel. Apa khabar semua? Aina harap korang dalam keadaan yang sihat. So, saya Aina Maisara. Kalau korang belum kenal lagi, jadi kalau korang yang belum subscribe ataupun belum tekan notification bell, better korang pergi tekan notification bell. Okay? As a title for today's video, yang di mana Aina akan buat Mr. DIY haul yang baru-baru ni Aina pergi ke Mr. DIY. Sebenarnya Aina suka shopping dekat Mr. DIY, tapi Aina jarang berkesempatan untuk pergi ke sana sebab Aina banyak habiskan masa dekat kedai RM2 dan juga Shopee. Jadi bila dah habis dekat sana, Aina dah jaranglah nak masuk Mr. DIY. So semenjak Aina rasa Aina perlukan barang-barang dapur, barang-barang kelengkapan kitchen untuk kita nak decoration. Lepas tu Aina nak instant, maksudnya Aina nak cepat. Aina dah tak larat nak tunggu Shopee hapus sebab terlalu banyak dah barang Aina beli kat Shopee dan masih belum sampai lagi barang-barang tersebut. Jadi Aina rasa dah tak boleh sabar. So Aina pergi ke Mr. DIY. Jadi bila Aina pergi ke Mr. DIY, Aina sediakan bajet untuk shopping barang-barang kitchen dekat sana. Jadi mari kita tengok apa barang yang Aina beli untuk kitchen decoration hall kita. Okay guys, for the first one, Aina beli spray paint. Spray paint daripada Mr. DIY. Aina beli warna hitam 2 botol. Lepas tu Aina beli color gold 1 botol. So, kalau korang nak tahu kenapa Aina beli spray paint ni, tujuan dia sebab Aina nak buat sendiri tema dekat Aina punya dapur. Tapi Aina masih keliru barang-barang tu sebab susah nak dapat kan color yang kita nak. Jadi Aina decide untuk tak kisah dah lepas ni nak beli apa jenis color pun, tapi kalau ada warna yang Aina nak, Aina akan ambil lah. Jadi macam kalau warna tu Aina tak ada, jadi Aina terpaksa untuk adakan dia. Jadi Aina kena beli spray paint. Jadi dekat sini kalau korang tengok, dia cakap yang dia boleh guna untuk motor, finisher. Lepas tu dekat peti ais pun boleh. Jadi Aina rasa untuk barang-barang yang keperluan Aina tu mungkin okey je kot menggunakan spray paint daripada Mr. DIY. Nanti kita tengok lah, okay? Aina beli pipe. Yang ini sebenarnya bukan barang kitchen sangat dan dia bukannya decoration item, tapi Aina masukkan dalam list sebab Aina punya mesin basuh dah tak duduk dekat dapur. Dia duduk dekat laundry room berdekatan dengan Aina punya dapur. Jadi kalau korang, Aina ada jerawat. Oh my god. Ni baru naik guys. Patut hidung aku nampak besar semacam. Okay, so berbalik kepada cerita, jadi Aina perlukan dia untuk buat balik Aina punya mesin basuh tu sebab Aina after this akan deco untuk Aina punya laundry room pula. Okay, next item Aina purchase this one. Ini adalah second time Aina beli heat pot kan. Heat pot ni, jadi Aina just top up lagi je lah sebab heat pot ni bukan setakat untuk letak periuk-periuk kita je. Aina beli dia berfunction untuk macam Aina nak hidang makanan sebab Aina tak nak mangkuk pinggan Aina tu direct terus dekat Aina punya table. So Aina beli ni lah, jadi boleh lapik. Jadi kalau kotor pun atas ni je. Benda ni harga dia lebih kurang RM2 sahaja satu. So Aina rasa berbaloi dia nak rosakkan Aina punya meja. Next item, Aina beli guard sticker. Yang ini Aina nak lekat dekat Aina punya finisher sofa, dekat meja makan kita punya kat dapur tu. Lepas tu dekat Aina punya kabinet tu, macam suka bergerak kabinet dapur Aina tu. Jadi Aina rasa boleh kot kita try tengok guna dia. Is it dia nak bergerak ataupun tidak. Dia tak susah pun nak guna dia. Just korang cuci permukaan tu dan lekatlah sahaja. Okay, next item, I bought this one, iaitu bamboo placemat. Dan dia kecil je, 13x13cm. Aina ambil bentuk gajah. Aina menyesal beli benda ni sikit sebab Aina tak alert yang benda ni ada besar. Sepatutnya Aina ambil yang besar tapi Aina ambil yang kecil. Tapi tak apalah sebab Aina nak letak Aina punya lotion batu je atas ni sebab Aina tak nak dia duduk dekat lantai. Jadi bila menumbuk, tak adalah ke dapur, faham tak? Lesung batu tu duduk atas ni, okay? Nampak dekat sini. Okay lah, nanti kita punya lesung batu tu boleh duduk atas ni je. Okay? So, yang ini bukannya alat dapur ataupun decoration dapur. Ini untuk bilik. Jadi Aina beli
cotton puff case, saya nak ambil dua. Since dia ada warna putih ataupun transparent colour, sebenarnya I nak order dah benda ni dekat Shopee. Ya, tapi dia cancel Aina punya order dan dia just refund duit Aina. Aina tak tahu kenapa dia buat macam tu. Waktu tu harga dia RM5.50 something. Lepas tu Aina beli dua lah sebab RM5 tu murah tau. Lepas tu dia refund duit Aina. Jadi bila dia refund duit Aina, Aina tak dapat lah barang kan. So Aina tak faham kenapa dia buat macam tu. Lepas tu bila Aina check balik nak beli lagi sekali, harga dia dah jadi RM8. Jadi Aina, oh rupanya dia cancel order Aina tu mungkin sebab dia nak up harga. Lepas tu kalau kita nak beli, kita beli dengan harga RM8 untuk satu box case ni. So minta maaf lah Aina tak beli. Sebiji ya, sebiji macam ni. Nampak? See? Oh cantik. Nampak? Ini dekat Mr. DIY harga dia RM5 je. Harga sama macam dekat dekat Shopee. So Aina beli je lah. Aina tak fikir panjang, Aina beli terus sebab sama harga dan kita boleh dapat instant lebih cepat. Dia ada warna hitam tapi Aina tak nak kali hitam tu. Aina ambil warna dua-dua warna white. Dia tak ada tulis warna tau dekat sini. Jadi masa tu Aina minta tolong cashier lah, tanya boleh diorang checkkan tak sama ada ini colour yang kita nak. Dan yes, Aina dapat kedua-duanya warna translucent. Aina suka lah. Aina beli dua sebab Aina nak letak satu dekat Aina punya bilik, satu dekat Aina punya office ataupun studio makeup Aina. So kita try dulu. Beli Tesco face cotton je, lebih murah. Tapi kadang tu Aina guna yang premium tu juga bila ada sale. Tengoklah mana satu. Aina tak pakai yang jenis bulat tau. Aina pakai yang jenis petak macam ni. Okay, lepas tu kita just letak je dalam ni. Aina nampak tak? Kan? Lepas tu Aina masukkan dia je. See? Macam tu kita refill kasi penuh dalam ni. Selama ni Aina pakai yang jenis bekas kena reload. Lepas tu buka penutup dari atas. Aina tak suka sebab every single time Aina nak ni, Aina kena buka, Aina rimas. Jadi Aina cubalah nak dapatkan jenis ni, tengok sama ada menyenangkan Aina ataupun tak. Sebab ni ada first time Aina nak try. So ui, boleh masuk banyak kot dalam ni. Kita jangan terlalu padatkan dia. Lepas tu kita tutup macam ni. Then kita boleh keluarkan. Dia ada lubang bawah ni. Kita keluarkan. Wah, easy, easy peasy. Satu lagi. Oh, kalau korang tarik macam ni, oh pun boleh. Senang guys, senang. So korang letak balik kat atas. So Aina boleh recommend korang boleh pergi beli this one. Harga dia RM5 lebih je. RM5 ke RM6 tak salah Aina. Tapi murah. Murah harga dia. Kira berbaloi beli. Okay. So Aina pun tak tahu dia besar mana box ni. Tapi okey lah. Maksud dia 100 piece dalam ni korang boleh buat 2 box. Maksud dia boleh guna 2 kali. It's good. Okay. For the next item, ini dah bahagian decoration. Aina beli ni. Oh nampak Aina letak kamera. So Aina beli yang ini di colour grey. Dia tak ada colour lain yang cantik pun. Jadi Aina okey lah, tak apa kita ambil warna ni. Then nanti Aina nak spray paint guna colour gold. Aina rasa lah sebab colour gold macam nampak dia cantik sikit. Sebab wall Aina kan warna putih je. Aina tak nak colour silver, takut dia tenggelam. Sebab kalau korang tengok white cardboard ni pun tak dapat nak menyerlahkan dia. Tapi design dia so nice. Sebab ada cermin kat sini. Lepas tu dia ada buat macam ni. Kita boleh hang kita punya kunci. Kalau mana nak kunci love, life and love. Okay. So Aina suka. Nanti kita tengok lah. Yang ni harga dia dalam RM33 macam tu. Actually dekat Mr. DIY ada banyak gila design macam ni. Dia bukan design macam ni je, dia ada banyak gila. Dia terlalu banyak. Jadi Aina try satu lah sebenarnya. So kita dah sampai ke item yang terakhir, di mana Aina beli. Tada, barang kaca ni ha. Ini pun harga dia lebih kurang RM35 macam tu. Aina beli ni macam biasalah. Aina tengah buat decoration dekat dapur dengan nak letak rempah-rempah ratus. So I bought dia untuk letak Milo. Aina punya Milo, Holic, gula and the other one Aina tak tahu lagi nak letak apa. Mungkin teh. Tapi sebab teh kan letak dalam ucang je. Jadi entahlah. Macam rugi space kalau letak sebesar-besar alam ni untuk letak letak kita punya teh je kan. So guys, korang boleh tengok dia kedap udara macam tu. Nampak lawa. Lepas tu dia ada chalk stiker kat sini. Dia cat terus ke stiker eh? Oh tak, dia memang direct terus dekat sini. Kira korang boleh kapur, korang tulis. Tapi Aina dah beli
Aina dah beli label stiker. Mungkin Aina tak pakai belakang ni, so Aina akan letak barang-barang tu dalam ni penuh. Jadi Aina letak stiker kat belah depan. Sebab Aina dah makeover sendiri dah. Aina dah tempah stiker label. So sebab tulisan Aina tak cantik, that's why Aina tempah sendiri stiker label. Jadi cantik lah balam ni. Nanti Aina akan tunjuk dekat korang stiker label tu Aina beli kat mana lepas dah sampai. Sebab Aina tengah tunggu lagi. Okay, dia empat balang. Nampak tak? Alright guys, that's it from me. Barang-barang daripada Mr. DIY. Aina shopping kat Mr. DIY. Aina dah lama tak masuk Mr. DIY. Jadi Aina terkejut bila Aina masuk Mr. DIY. Dia ada banyak gila barang decoration. Sebelum ni dia memang ada banyak-banyak barang decoration, tapi tak memenuhi cita rasa Aina. So Aina rasa lepas ni mungkin akan ada banyak haul daripada Mr. DIY. Aina suka pergi sana. I love. So itu sahaja daripada Aina. Thank you so much for watching this video. Don't forget to give me the huge thumbs up. And korang juga boleh pergi ke Mr. DIY sekarang kalau korang nak dapatkan apa je yang Aina dapatkan dekat Mr. DIY. Okay, so see you guys soon in another video. Bye.